Tengok video yang satu evident asal yang kes push aja kucing jawa. Kini aja macam mana nak macam mana nak main defend macam mana nak backhand apa pun udah rakit macam mana tenis sekarang tu kita boleh main ni pukulan macam tu kena praktik macam tu kena praktik selalu resistance macam mana resistance macam mana macam mana tu di kena ada training ada training nak kena training tapi empuh kan. Kalau kita dapat biasanya keren. Kita dapat ada dapat skill tu kita memang tak tahu. Nampak mudah orang. Kita nampak orang kita nampak kita main mudah. Cara baik pengen yang betul step pegang raket yang betul untuk receive serve macam mana untuk macam mana nak bagi laju bila kita receive tu tolak-tolak kat mana drive macam mana position tolak so serve pun dah ajar lobbing semua pun dah ajar lobbing dah ajar behind tu ni lah defend penting kita ajar lah behind dengan defend behind tak tak sah. Kalau pegang raket bengi. Pandangan apa? Dengan kita Ustaz Wan lah. Ha? Tu pandangan apa Ustaz Wan? Kerja. Okay. Thank you.
Lama tak main. Thank you.
dah boleh. Thank you.
Boleh tak sakit. Ya, okey. Okay. Yang ambil pakaian kecil.
Dois.